Datai baru, aku dia tu anggap video baru. Kami ke kini, kita ke kini. Ibi kang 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 kang. Ibi kang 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 kang. Sekarang kita berada di tempat registration. Di mana kita berkumpul di sini untuk mengambil suhu badan. Sekarang kita berada di pondok, kita berehat sekejap. Mac, we are from the Buzzy Cat. My wife. Apa nama tu tadi? Ha? Paha. Paha. Nyam-nyam. Nyam-nyam. KFC. Lain, jangan potong lain. Potong lain. Itu dah jam pukul 10 lah. Kita dah jauh hari pada rumah kampung tadi. So kita di tu on the way ngagai silabor. Ngagai gua dulu dan ngagai gua, ngagai gua ai dan ngagai gua ai labor ngagai samit. Samit pasien. Ke mana? Total distance 2 kilometers. Workout out for a total of 26 minutes 11 seconds. Pace for the last kilometer 13 minutes 7 seconds. Heart rate 140 beats per minute. Nanti nuan barito. Cuma dah berdiri kan? Berdiri barito. Oh ya. Yeah. Berdiri barito. Berdiri. Oleh mana samit? Skype pak. Cuma. Kita dengar belakang tak jawab. Skype pak. Mejeng. Berdiri. Sebab bila kita nana mungkin dia ke tanah liat, tanah liat, tanah licak. Ke kampung. Lah. Jakob pula lah oh. Aduk jakob lah. Bye bye. Betul lah. Tanah bicak. Tanah li, tanah licak kurang. Kalau licak bunyi lah. Nanti kita dengar jalan tu. Jematan tu. Boleh mendak view. Gunung. Gunung Silabur. Okay. Betul lah jalan licak. Nya labuh sikunya. Nya, nya boleh dah. Boleh dah. Dia je. So, nanti bala kita ke situ. Aku rekomen kita ngena kasut payak ataupun kasut kampung Adidos. Tengah ngena kasut kampung Adidos ngena kekayaan tau. Ini masalah. Asal boleh berjalan aja. Ini paling penting mental. Betul. Nak kisah nama jenis dia kena nuan. Hai. Berasapa kaki tu anggai Gunung Silabor. Bayaran untuk registration RM10 dan bayaran untuk guide adalah 16
ke semuanya berapa tadi? 27 ringgit. 26 ringgit, sorry. Oke. Camping? Hah? Parking 5 ringgit. Setakat tu idea untuk camping. Berapa bisi orang kak bercamping? Nanti kita plan kak pergi camping boleh ya? Ini jalan kita tu. Kita dia tu dah masuk dalam kawasan hutan. Wow. Nekilah aku berjakuk. Kita dah ratai ba signboard welcome to Gua Silabor. Ba depan kutuk. Gua Silabor. Okay, yang paling penting jangan buang sampah. Okay, please. Mana-mana sampah yang kecil ke apakah? Baik pulai. Aku terpaksa turn off dulu. Aku nanti boleh ni gayphone. Ngau berjaku. Jalan itu licin. So, stay tune. Bye. Aku recommend kita nanti boleh berjalan berjarak-jarak lebih daripada 1 meter. Laban ia berbatu-batu kecil. Nanti kalau semak ke batu labuh ke belakang. Bala kawan wan, okey. Bye. Tu ke yang pertama kali ko kita. Aku rasa tu yang kali ketiga. Yang pertama kali aku kita main lubuk kerja ngau gi Gaikon. Kami cuba nanti bisi bekal air ngobiak. Kami berbekal ke kamera SLR, kamera Canon tip besar yang cuba. Kita sudah datang ke area rest point. Tu dikangau lamp storm dalam bahasa English. Dalam bahasa Iban, batu ramah, kentut kecil. Lokai spoil. So, aku recommend kita take it slowly. Nanti perlu laju. Kami dua cik laju. Kami dua cik ngaswah sidak bala grup kami yang pertama. Nanti boleh. Gila, go dengan depan gila. Okay, nanti boleh anda berhenti di tu. Okay, nama. Jalan terus. Maya group. Jalan terus. Okay. Bye. See you dalam gua. Dito kita ba depan gua. Betul kita ni gua kita kena pasal lem, my lem. Lupa mana kita lem. At least mesti lem sikit jalan. Pick up my dua. Tahu hand lem ataupun hand lem. Don't buy anything from DIY. Yes. You're gonna regret it. Yep, betul. Kamu beli tu, anda beli pada DIY. Kamu beli DIY pun tanggung dirimu. Tapi kamu beli pada DIY tu bertahan. Kamu beli, beli pak sokso. Sokso, ETF. So, di tu kita dah dalam gua. Gua Silabor. Hi. Hi. We are here. We're here. Manis. Manis. Manis tak ada? Kurang gula. Yes, kurang gula. Tak mahu lagi kena makan. Aduh. Nah. Lili balak. Action. Selamat petang dan salam sejahtera. Seperti yang telah kita lihat, saya sekarang sedang berada di dalam Gua Silabor. Salah satu penempatan terawal Manchester United. chapter 13, verse 5. Labuh Allah Ta'ala nurun ke anak tidi sayau ya iya. tempat tu sebab tempat alai orang sembahyang bala sida berdayuh kampung itu sebab tebakang. Kami ini ke trek yang paling ekstrim. Kurasa lah. Kan? Ekstrim lah. Ekstrim lah. Ekstrim. Thank you.
hari ini masih mendak aku main drone. Sebenarnya boleh main drone, tapi tempo yang patuhi yang peraturan lah. Anak kalau tinggi, anak kalau semak orang, ni aja lah. Just pandai-pandai lah. Okay, take care, bye. Drone. Panggil helikopter. Summit gua Silabur. Hai guys, saya sekarang berada di Summit Sky Park Gunung Gua Silabur. Ketinggiannya 410 meter. Woi, ni sang okay. Di sini adalah kampung Lubang Batu, Serian, Sarawak. Yang aku baik 2.5 1.5, nah cukup lebih si main extra betul si main betul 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 ngeri air haus at least 5 liter. Kami itu kak nurun pergi ke gua air. Okay, hello guys, sekarang kita berada di Selamat Patut. Okay, go. Here we are at Gua Siturip. As what has been said by the locals, the early settlers here are the Manchester United supporters. And the union says that they are still staying here up to this particular day. I have my doubt that there will be any. You can argue that. Boleh berenang, gua pindul ya. Cepat, oh. Degree pada dia agak nao. Aduh, arah.
Aku gold color.